Myanmar ini mengatakan mereka sudah merasa panas dalam rumah, boring, bosan lah, bosan berada dalam rumah. Sedangkan makanan bukan isu makanan, makanan cukup diberikan setiap hari oleh pihak JKM di kawasan ini. Tidak ada isu kekurangan makanan lah. Setakat ini kita dapat lihat bekalan yang cukup. Di belakang ini pun kita lihat pihak JKM dibantu oleh APAM, APM dan tugas-tugas yang lain, penghulu, ahli majlis juga ada memberikan bantuan, menyampaikan sumbangan-sumbangan tersebut. Kita hanya cuba mencari jalan mana ruang ini. Kita nampak kawasan Tenawaya ini seolah-olah kita boleh lepas. Kita lihat di belakang ini ada ruang-ruang yang kita boleh lepas, apa macam boleh lepas. Tetapi once dah masuk, dia akan melekat kulit kita dan susahkan itu. Memang payah. Itu sebabkan tadi kita nampak dalam video tersebut dia akan bergerak dan tersangkut, akhirnya jatuh. Bila jatuh lagi, kena duri yang tajam dan mengakibatkan pada orang ramai yang mempunyai kenalan, saudara atau rakan taulan yang berada dalam kawasan yang lockdown ini ataupun dalam kawasan MCO ini. Jika ada pihak-pihak menghubung mereka untuk menyampaikan bekalan ke makanan atau keperluan asas yang lain, tidak dibenarkan sama sekali untuk mereka memberi sendiri kepada rakan-rakan mereka ataupun kawan-kawan mereka, kerana kita telah mengawal kawasan ini. Tanggungjawab sosial lah, di mana kita difahamkan bahawa penduduk-penduduk di sekitar Selayang Baru telah lockdown PKPD ataupun EMCO. Justru itu syarikat kami menjalankan kerja aman dan permohonan daripada orang ramai, kita terus menjalankan kerja aman ini bagi penduduk-penduduk di sekitar Selayang Baru di mana mereka di PKPD yang mana di kawasan tersebutlah. So kita terus menjalankan kerja-kerja aman tersebut.